Terus tiba jalan gitu ke motor. Lagi bit-bit nang stainless. Kan dia bagi dia bagi apa dia modal aksi bonek. Lah ada lu yang ke motor oi. Kada bahala dah lu. Nang motor gigit tadi gua. Aku motor balik jak nah. Swat deh swat. Swat. Kanina kada hilan. Kani Armia ni. Oke lah kang motor oi. Pendara dia. Pendara. Ke gua tak pergi ke sepaga. Gawas ni motor ni. Hah? Mama lang yaw kita. Mama lang. Sugod naman nang bayar. Kuan.